Tiga. Satu, dua, tiga. Salam Piketty, Tri, hashtag kita jaga kita. Okey. Adik tahu ke PKP tu apa? Apa dia PKP? Covid. PKP Covid. Ya betul. Eh. PKP tu apa kakak? Apa kita kat adik? Apa dia PKP tu? Apa tu PKP tu? Pergerakan kawalan. Tapi PKP tu boleh kena guna. Benda tak kena juga tu. PKP. Haa betul-betul. Sekejap lagi hamba handah kedah guna kedah guna. Itu pun ada tu. Betul-betul. Tak bisa tarik bawah. Pergerakan kawalan. Ya Allah, dia ada.